Hello, Assalamualaikum. Hai, nama saya Amir. Saya bukan founder kepada Hosting Malaya. Pada video kali ini, saya akan tunjukkan tutorial bagaimana cara untuk setup donation, bagian donate di dalam Renewal Athena Flux CP Control Panel. Okey, yang pertama sekali, saya nak tunjukkan di bahagian donate ni, anda boleh login dahulu menggunakan account admin. Jadi apabila anda login menggunakan akaun admin, anda akan dapat paparan seperti inilah. Ini contoh default kepada team Flux CP Renewal Athena. Okey, contoh kita tekan pada bahagian donate. Dekat sini akan ada berapa banyak dia punya exchange rate dalam USD ataupun sebagainya. Itu ikut apa yang kita set pada kita punya PayPal account lah. Itu dalam tutorial saya yang sebelum ini. Okey, jadi kat sini kita boleh set berapa rate kredit yang kita boleh berikan kepada player dan juga berapa minimum donation yang diperlukan untuk buat donation lah dalam server ni. Okey, yang pertama sekali anda boleh pergi ke cPanel File Manager. Okey, kemudian pergi kepada application.php, edit. Kemudian akan ada paparan seperti inilah. Jadi kat sini ada beberapa bahagian setting yang perlu anda ubah. Sebagai contoh, credit exchange rate 1.0. Jadi kat sini exchange rate lah, jadi 1.0 USD sama dengan 1 kredit. Sebagai contoh, sekiranya anda ingin berikan lebih banyak kredit, sebagai contoh 1 USD anda ingin berikan 10 kredit. Jadi cara untuk ubah ialah 1.0 kita ubah kepada 0.1. Save changes. Dan kemudian kita refresh lah. Okey, jadi 1 USD player akan dapat 10 kredit di dalam Flux CP Control Panel ini. Okey, jadi bahagian kedua yang boleh diubah di dalam Renewal Athena bahagian donation ini ialah minimum donation amount. Ini juga terletak pada ruangan yang sama, iaitu di bawah saja credit exchange rate minimum donation amount. Bagi contoh, sekiranya anda ingin tetapkan sekurang-kurangnya mereka perlu donate sebanyak 10 amount dia lah, 10 lah, sama ada 10 USD atau sebagainya. Itu ikut donation currency yang kita letak di bahagian bawah ini. Okey, jadi sebagai contoh, save changes, kemudian kita refresh. Okey, jadi current exchange rate ialah 1 USD untuk 10 kredit dan juga minimum donation amount ialah 10 USD. Jadi sekiranya player ingin donate kurang daripada 10 USD, mereka akan dapat error lah. Mereka tak akan dapat donate lah. Apa, donation amount must be greater or equal to 10 USD. Jadi bila kita player cuba masukkan kredit, sama nilai kredit ataupun USD 10 atau ke atas, confirm, kemudian dia akan ada keluar butang donate lah. Jadi mereka boleh buat pembayaran melalui bahagian ini dan boleh terus dapatkan point tersebut di dalam account Renewal Flux CP Athena ini. Okey. Itu saja tutorial untuk kali ini. Sekian, terima kasih.